Kita dapat nama Queen City Steamboat and Grill ni daripada Bandar Seri Permaisuri. Kita beroperasi daripada pukul 1 tengah hari sampai 1 pagi setiap hari. Kekil menu kat sini, kambing perap kita unlimited. Kita tak ada extra charge, kita tak ada add-on. Kita boleh ambil seberapa banyak you all boleh nak ambil dan juga udang. Kita tak ada limit. Dengan harga RM39.90 untuk dewasa. Boleh makan sebanyak mana pun boleh. Dekat Queen City ni kita ada 3 perapan untuk ayam, 3 perapan untuk daging dan 1 perapan kambing. Perapan kita ni lebih kepada kita rasa Asia lah. Kita juga ada air tawar, fresh orange, tembikai dan mangga. Hanya RM25 satu tawar. Dessert eh. Kita ada roti john, kita ada kek, kita ada buah-buahan, kita ada fresh biasalah semua. Bol-bol semua kita ada. Kita ada banyak sangat, boleh kata hampir 50 menu lah. Kita ada 2 branch, satu di Bandar Seri Permaisuri, of course. Satu lagi kita ada branch baru, kita di Track KL, Jalan Tun Razak. Track KL merupakan steamboat terbesar di KL, tengah-tengah bandar KL. Di sana, kita suasana dia lebih besar, aircon, cantik, view cantik waktu malam. Kalau berada, kalau nak OOTD, cantik di sana. Hai, saya Kak Tun. Owner kepada Queen City Steamboat and Grill. Datang beramai-ramai ke Queen City Steamboat and Grill di Bandar Seri Permaisuri, Ceras dan Track KL, Jalan Tun Razak.